الكريم المنان أفاض على عباده من جوده وإحسانه وغمرهم بلطفه ونعمه وامتنانه ففرج كربا وشرح صدرا وغفر ذنبا. الحمد لله القوي القهار العزيز الجبار ذي العز لا يرام والملك الذي لا يضام يري خلقه شيئا من قدرته ليعرفوا أقدارهم فلا يجاوروا قدراتهم ولا يتعددوا حدودهم وأين قدرتهم من قدرة خالقهم ومدبرهم تبارك اسمه وتعالى ولا إله إلا هو لا إله غيره سبحانه وبحمده تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله حدث أصحابه فما ترك شيئا يكون في مقامه ذلك إلى قيام الساعة إلا حدثه وحفظه من حفظه ونسيه من نسيه صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الأخيار الأطهار المهاجرين منهم والأنصار وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Sedang yang berhari raya yang dirahmati oleh Allah, alhamdulillah, banyak kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana sebulan kita berpuasa, berpenak lelah di dalam ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala supaya nak jadi orang yang bertakwa kepada Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Siapa-siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah Taala buka jalan kepada dia. Wa yarzuquhu min haitsu la yahtasibu. Dan juga Allah Taala akan buka jalan rezeki kepada dia. Sedang Jumaat yang dirahmati oleh Allah, sedang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Hari ini walaupun hari raya kita berbeza dengan hari raya yang pada tahun-tahun yang lalu, dengan sebab penyakit COVID yang landa tempatan kita dan seluruh dunia, tapi bagaimanapun hendaklah kita rasa gembira dengan kedatangan Ramadan dan dengan kedatangan hari raya. Hari raya ini muslimin yang dirahmati oleh Allah, Allah Ta'ala beri hadiah kepada mereka-mereka yang puasa di dalam bulan Ramadan, mereka-mereka yang bertarawih di dalam malam Ramadan. Maka sebahagian daripada kita menghidupkan salat di rumah dengan anak-anak dan keluarga mereka, guna masa apa yang mereka duduk di rumah di dalam taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tentu Allah Taala tak sia amalan mereka itu. Dan juga sebahagian daripada kita masih lupa dan lalai, walaupun penyakit melanda dan mematikan manusia di atas dunia ni tak tahu berapa ratus ribu orang, tapi masih berada di dalam keadaan lalai, tidak mengguna masa dalam bulan Ramadan taat dan patuh kepada Allah, sedangkan mereka tak khabar bahawasanya dunia yang mereka hidup adalah sementara. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tidak adalah kesedapan dunia yang kita hidup ni hanya ialah permataan kesedapan yang semata-mata nak tipu kita. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Sedang yang berhari raya yang dirahmati oleh Allah, mula daripada akhir-akhir tahun 2019 timbul satu penyakit yang seluruh dunia, bukan hanya tempatan kita dah. Dengan sebab penyakit tadi menyebabkan putus hubungan kita di antara negeri jiran dan segala amalan kerja buat kita. Ramai mereka-mereka yang jatuh kerja, ramai mereka-mereka yang rugi, barisan-barisan rugi dengan sebab penyakit yang kita duduk hadapi.
dan ramai daripada golongan manusia yang mati. Nah, oleh itu syarikat-syarikat besar di atas dunia pun mengikut rugi sama. Ekonomi di dalam negara pun semakin rendah, menyebabkan kedudukan kita semakin susah. Oleh itu, walaupun benda ni berlaku, yang pasti kita kena ingat ini adalah sunnatullah. Ini adalah rabub yang Allah Ta'ala jadi kepada manusia, supaya manusia tahu bahawasanya Allah Ta'ala kuasa. Allah Ta'ala kuasa. Allah Ta'ala kuasa untuk nak menindas manusia apabila mereka melakukan kejahatan. Dan juga muslimin yang dirahmati oleh Allah. Dan bukan dengan sebab penyakit tadi adalah kerana daripada Allah Ta'ala saja. Bahkan kemungkinan itu adalah perbuatan manusia yang deraka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita kelih di dalam sejarah, penyakit wabak ataupun ta'un bukan hanya di tempatan kita, bukan hanya pada tahun ni saja. Kita kelih di dalam sejarah, disebutkan oleh Ibnu Jauzi, berlakunya ta'un 4 hari berlaku pada dalam sejarah. Pada hari yang pertama memati manusia 70,000 orang pada masa yang telah lepas. Dan pada hari yang kedua mati 71,000 orang. Dan hari yang ketiga mati 73,000 orang. Dan hari yang keempat, hari yang keempat juga mematikan manusia. Ini di dalam sejarah menanda bahawasanya penyakit wabak pernah berlaku di dalam sejarah. Ada penyakit-penyakit timpa manusia setahun, ada juga timpa manusia 5 bulan. Maka kita harap Allah Subhanahu wa Ta'ala mengangkatkan penyakit yang kita duduk hadapi pada masa sekarang. Dan kita yakinkanlah apa yang Allah Ta'ala catat itulah yang berlaku. Tak perlu kita rasa gerung, tak perlu kita rasa pusing. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. Kata Muhammad, tak akan kena kita melainkan apa yang Allah Ta'ala catat kepada kita. Huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah Ta'ala lah tempat tupu kita. Maka kepada Allah Ta'ala hendaklah kita bertawakal kepada Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dan juga muslimin yang dirahmati oleh Allah, penyakit yang berlaku juga syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala suruh kita jaga. Dan suruh kita minta dengan Allah Ta'ala supaya Allah Ta'ala jauh daripada bala yang kena ni. Dan juga kita ikutkanlah aturan-aturan yang telah dibuat oleh kesihatan. Alhamdulillah. Maka kalau kita kelih para salafus soleh dulu, dia tak takut dengan kematian. Man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa'ahu. Siapa yang ingin nak jumpa Allah Ta'ala, Allah Ta'ala nak jumpa juga dengan dia. Wa man kariha liqa Allah kariha Allahu liqa'ahu. Kalau siapa tak sejumpa dengan Allah, Allah Ta'ala pun tak sejumpa juga dengan dia. Sedang muslimin yang dirahmati oleh Allah, sebalik kita mengikut peraturan-peraturan kesihatan, dalam masa sama juga hendaklah kita istighfar banyak kepada Allah. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Maka kata Nabi Nuh, hendaklah kamu istighfar kepada Allah. Allah Ta'ala akan mengampun kamu, kerana Allah Ta'ala Maha mengampun. Maksiat yang kena kita hari ini tidak lain tak bukan oleh kerana maksiat. Bala yang kena kita hari ini berasas daripada maksiat yang kita laku. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sedang berhari raya yang dirahmati oleh Allah, alhamdulillah sebulan yang telah lepas,นะครับ1 เดือนที่ผ่านมานะครับเราได้ทำอิบาดัตอย่างจริงจังในเดือนรอมฎอนอัลฮัมดุลิลละห์นะครับเดือนรอมฎอนเปรียบเสมือนตลาดที่มีการค้าขายนะครับที่มีพ่อค้าคนซื้อรอมฎอนก็เช่นกันมีผู้ที่กำไรในการทำค้าขายในครั้งนี้และมีผู้ที่ขาดทุนada orang rugi dan juga ada orang laba di dalam bulan Ramadan yang telah lepas. ขอแสดงความยินดีสำหรับ
พี่น้องที่ได้ทำอามัลขอแสดงความยินดีกับคนที่ได้ถือศีลอดได้ละหมาดตะเราะวีห์ได้ทำความดีต่างๆขอให้อัลลอฮฺตะอาลาตอบรับและในเวลาเดียวกันขอแสดงความเสียใจในเดือนที่ผ่านมาที่เราไม่ให้ความสำคัญสำหรับคนที่ไม่ให้ความสำคัญกับรอมฎอนอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมด์มุสลิมีนยังได้rahมติอัลลอฮฺถึงแม้รอมฎอนจากเราไปไม่เป็นสิ่งที่แปลกนะครับเพราะปีหน้าเราจะมีรอมฎอนอีกครั้งแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือเราจะจากรอมฎอนไปถ้าเราจากรอมฎอนไปแล้วเราคงไม่มีรอมฎอนอีกครั้งเราคงไม่มีรอมฎอนอีกต่อไปถึงแม้รอมฎอนจากเราไปแต่ว่าอามัลของเราการกระทำการปฏิบัติความดีในเดือนรอมฎอนก็จะมีตลอดamal di dalam bulan Ramadan masih ada lagi puasa walaupun puasa Ramadan dah habis kita ada lagi puasa ni Syawal man shoma Ramadan siapa puasa dalam bulan Ramadan summa atba'ahu sittan min Syawal kemudian dia ikuti pula ni hari dalam bulan Syawal kana kasiyamid dahr supaya dia puasa setahun. Dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam man shoma yauman fi sabilillah siapa puasa satu hari kerana Allah ba'adallahu wajahahu 'anil nar 70 kharifan Allah Taala jauh dia daripada neraka 70 tahun. Muslimin yang dirahmati Allah, amal puasa masih duduk dengan kita lagi walaupun puasa dah tinggal kita. Dan juga kalaulah dalam bulan puasa kita boleh semaya tarawih, kita boleh semaya witirในเดือนรอมฎอนเราสามารถที่จะละหมาดตะเราะวีห์ได้เราละหมาดวิตรเราทำความดีและก็มุนาญาตกับอัลลอฮ์ในยามค่ำคืนนะครับอามัลเหล่านี้ยังคงอยู่นะครับอัฟฎอลุศศอลาห์บะดัลฟะรีฎะห์ศอลาตุลไลล์การละหมาดที่ดีที่สุดนอกเหนือการละหมาด5เวลานั้นก็คือการที่เราละหมาดในยามค่ำคืนsaudara yang dirahmati Allah. Kalau hari di dalam bulan puasa kita menghidupkan bacaan Al-Quran ในเดือนรอมฎอนเราเปิดอัลกุรอานเราอ่านวันละจุสนะครับการอ่านอัลกุรอานของเราไม่สิ้นจบไม่จบนะครับมันไม่สิ้นสุดถึงแม้รอมฎอนจากเราไปแล้วและจงอ่านอัลกุรอานเถอะนะsejahat-jahat manusia man la ya'rifuna Allah illa fi Ramadanคนที่ไม่รู้จักอัลลอฮฺตะอาลานอกจากเดือนรอมฎอนคนนี้เป็นคนเลวที่สุดและอัลกุรอานนั้นกอดจาอะกุมมินัลลอฮินูรุนวะกิตาบุมมุบีนเป็นหนังสือที่มีทางนำนะเป็นคัมภีร์ที่มีทางนำให้กับมนุษย์oleh itu muslimin yang dirahmati oleh Allah sekalipun di dalam bulan puasa yang telah lepas kita tidak boleh semaya di masjid tapi kita harap-harap insya-Allah tidak beberapa lama lagi kita boleh semaya di masjid kerana semaya di masjid lambang orang beriman การที่เราละหมาดที่มัสยิดเป็นชะอาอิรเป็นสัญลักษณ์ของคนที่ศรัทธาต่อ Allah อินชาอัลลอฮ์ไม่กี่วันอินชาอัลลอฮ์เราจะต้องร่วมมือกับฝ่ายสาธารณสุขฝ่ายการแพทย์ฝ่ายรัฐบาลในการยับยั้งแต่โรคภัยพิบัติที่เกิดขึ้นบ้านเราอินชาอัลลอฮ์อินนามะยะมุรุมัสาจิดัลลอฮ์มันอามันบิลลาห์วัลยอมิลอาคิรsesungguhnya orang yang memakmurkan masjid ialah orang beriman kepada Allah dan orang-orang yang beriman kepada hari akhirat wa aqamas salata wa ataz zakata wa lam yakhsha illa Allah faulaika asa ulai an yakunu minal muhtadin นะครับการที่เรารักมัสยิดก็เป็นเรื่องปกติสำหรับคนที่ศรัทธาต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala คนที่ศรัทธาต่อ Allah พวกเขาจะรักมัสยิดและก็การรักมัสยิดนั้นเราจะได้ผลงานเราจะได้ผลบุญจาก Allah Ta'ala มากมายในวันกิยามะฮ์ซึ่งเราจะได้อยู่ภายใต้อารัช Allah Ta'ala ketika kita berada di padang mahsyar Allahu akbar walillahil hamd muslimin yang dirahmati Allah amalan yang kita buat dalam bulan puasa hendaklah kita tetap
hendaklah kita tetap kana Rasulullah idza amila amalan asbatahu นบีได้ทำอย่างใดอย่างหนึ่งนบีจะทำตลอดเนี่ยนบีจะปฏิบัติตลอดนะครับอามัลถึงแม้รอมฎอนจากเราไปแล้วแต่พระเจ้าของรอมฎอนพระเจ้าของเรายังคงอยู่และไม่มีวันสิ้นสุดแต่อัลลอฮฺตะอาลา masih duduk ada dengan kita lagi dan Allah Taala masih duduk serta kita. Nah, พระเจ้าที่มีอยู่ในเดือนรอมฎอนก็พระเจ้าเดียวกันที่มีอยู่ในเดือนชาวาล Tuhan yang ada dalam bulan Ramadan, Tuhan sama juga yang ada di dalam bulan Syawal. Oleh itu, apa yang kita buat dalam bulan Ramadan teruskanlah dan istiqamahkanlah dan supaya kita akan dapat jadi orang-orang yang beruntung di atas dunia dan juga di hari akhirat. Sedang berhari raya yang dirahmati oleh Allah. Dan hari ini peluang besar เป็นโอกาสดีสำหรับเราจะขอมาอัฟซึ่งกันและกันถ้ามีการผิดพลาดประการใดนะครับเป็นโอกาสปลุกอับซาที่เราจะขออภัยนบีได้กล่าวในหะดีษบทหนึ่งลายะฮิลลูลิมุสลิมเป็นสิ่งที่ฮารอมสำหรับมุสลิมอันยะจุรอะคอฮูฟาวกะซะลาซิลายานเขาไม่พูดคุยกับพี่น้องของเขาในรอบ3 คืนyaltaqiyani faya'rid an hadha wa ya'rid an hadha jumpa tak sekecek wa khairu man alladhi yabda'u bis salam และคนที่ดีที่สุดใน2 คนนั้นผู้ที่เริ่มด้วยการสลามคำว่าอัสสลามุอะลัยกุม dan kalau siapa ada salah dengan siapa hendaklah dia minta maaf man kanat lahu mazlamatun li akhihi min 'irdihi aw bi syai'in falyatahallalhu minhu al-yawm. Kalau siapa ada salah silap dengan siapa hendaklah dia minta maaf hari ini qabla an la yakunu dinarun wala dirham sebelum daripada duit pitih tidak jadi harga bagi kita. Allahu akbar walillahil hamd. Allahumma akhtim lana ramadan bil fawzi bi ridwanik wa itqim min niranik. Allahumma ij'alna mimman samahu wa qamahu imanan wa ihtisaba وغفرت له ما تقدم من ذنبه وآثامه يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا صيامنا وتقبل منا قيامنا وتقبل صلاتنا وذكرنا وسائر أعمالنا واجعلها خالصة لوجهك الكريم يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من أن نخرج من رمضان بذنوب غير مغفورة وأعمال غير مقبولة. اللهم لا تردنا خائبين ولا عن بابك مطرودين ولا من رحمتك آيسين. اللهم عمنا بفضلك واشملنا بعفوك وتجاوز عنا بكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا عفو يا غفور يا حي يا قيوم. Allahu akbar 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 walillahil hamd. Sedang yang berhari raya yang dirahmati oleh Allah, alhamdulillah dengan sebab Covid. Nah,สิ่งที่เราควรจะได้รับบทเรียนจากโรคภัยพิบัติที่เกิดขึ้นบ้านเราณวันนี้นะครับ เราจะต้องขอบคุณทางหน่วยงานรัฐบาลที่ให้ความสำคัญและก็ที่ได้ช่วยเหลือกับประชาชนนะครับและการทำงานของรัฐบาลถือว่าถูกยอมรับในสังคมโลกทำให้บ้านเรานั้นขจัดและโรคภัยพิบัติเหล่านี้ถูกยับยั้งและboleh menghengokkan penyakit yang timbul di dalam masyarakat. ต้องขอบคุณสำนักงานจุฬาที่มีมาตรการให้กับคนมุสลิมทั่วประเทศในการปฏิบัติที่ถูกต้องตามศาสนาอิสลามจะต้องขอบคุณทุกหน่วยงานทางผู้ว่าทางสาธารณสุขและก็หน่วยงานต่างๆที่ให้ความสะดวกที่ให้ข้อแนะนำให้กับประชาชนเพื่อให้ประชาชนอยู่ดีมีความสุขและก็ห่างไกลจากโรคmuslimin yang dirahmati Allah. Perkara yang perlu kita kena ambil di dalam pengajaran Covid ini, yang pertama sekali
kita kena ingat kesihatan kita tak lama. Harta yang kita ada tidak kekal. Kadang-kadang kita tak pernah berlaku duit yang ada di dalam bank hari ni habis kerana nak kerja tak boleh. Orang yang duduk kerja kedai tom jam di Malaysia tidak ada hasil. Nah, kon ngan tang ko kat ngan ไม่มีเงินเดือนไม่มีเงินที่จะทำมาหากิน pasal tu kita kena ingat kata kesihatan kita satu hari kena habis. Dan juga duit kita kalau kita tak beringat, tak cermat, dia akan habis. Oleh itu Islam suruh kita jimat cermat. Qulu min thamarihi idza athmara wa atu haqqahu yawma hasad. Buah kayu polamai Allah Taalaให้เรานั้นkulu makan. Nah,พอถึงเวลาสุกก็กินวะอาตูฮักกะฮูยามะฮัซอดิฮิและก็จงแจกจ่ายนะครับมาแก้ปฏิบัติ โดยเฉพาะในช่วงโควิดในอายะนี้สอนให้เรานั้นกินและก็ช่วยเหลือคนอื่นวะอาตูฮักกะฮูยามะฮัซอดิฮิพวกเจ้าจงแบ่งปันจงให้ซากาตจงช่วยเหลือวะลาตุสริฟูในเวลาเดียวกันjangan kita bazir. Nah, innallaha la yuhibbul musrifin. Allah Taala tak kena kepada orang bazir. Sedang berhari raya yang dirahmati oleh Allah. Di dalam kajian, nah, budak-budak yang orang tua dia ajar cara berihan duit. Apabila dia berlaki satu hari nanti dia akan jaya perjalanan keluargaของเขา Nah, tapi bila saja budak kita tak ajar dia jimat cermat pada waktu budak, dekon niจะมีอุปสรรค apabila dia buat, apabila jadi satu keluarga. Ini satu kajian yang telah dibuat di negeri Mesir. Muslimin yang dirahmati oleh Allah, kalau kita kelih tarauduในประวัติศาสตร์นะครับ أن النبي كان يبيع نخل بني نضير ويحبس لأهله قوت سنتهم นบีขายลูกอินทผลัมแล้วก็นบีเก็บให้ครอบครัว1 ปีmana kena jimat cermat. Nah, di dalam hidup kita tak boleh kita ada duit banyak mana guna belaka. Nah, เป็นสิ่งที่อิสลามไม่รับนะครับเรามีเงินมีทรัพย์สินมากแล้วก็ใช้มากเราควรคิดแต่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้าเราไม่รู้ว่าไม่มีใครคาดคิดและไม่มีหน่วยงานอื่นมาบอกว่าจะเกิดโควิดซุบฮานัลลอฮ์ด้วยเหตุนั้นบางประเทศไม่สามารถที่จะรับมือกับภัยพิบัติเหล่านี้เพราะเราไม่คิดว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้น tapi Islam dia ajar dah. Islam suruh kita taruh, suruh kita beringat, suruh kita jimat cermat. Nah, tapi di dalam masa Covid yang kita duduk hadapi ni pun ada juga penega-penega yang orang panggil kartun singkar, orang ihtikar, la yahtakiru illa qati. ไม่มีผู้ใดที่กักตุนสินค้านอกจากพวกเขานั้นจะบาปในอิสลามไม่ได้นะกักตุนนาการอนามัยกักตุนอาหารต่างๆนะในช่วงมนุษย์นั้นกำลังต้องการความช่วยเหลือเราเป็นพ่อค้าในเวลาเดียวกันเรากักตุนราคาสินค้าทำให้ประชาชนนะอยู่ในอุปสรรคอยู่ในความยุ่งยากลำบากในการทำมาหากิน الذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Orang-orang yang susuk duit emas perak tak sebagi ke orang, fabashshirhum bi'adzabin alim. พวกเขาเหล่านั้นจะถูกสอบถามแล้วก็จะถูกลงโทษด้วยไฟนรกในวันกิยามะฮ์ Allahu akbar, Allahu akbar. Dan jimat cermat ni ada satu kisah Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam ketika seorang raja nampak 7 ekor lembu gemuk makan lembu kuru makan lembu gemuk, maka Nabi Yusuf takbir mimpi tazra'una sab'a sinina da'ban fama hasadtum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun. Dengan sebab mari seorang nabi inilah boleh menyelamatkan negeri Mesir daripada henglang, เพราะมีคนที่จะจัดการเรื่องทรัพย์สินจัดการเงินทองในประเทศทำให้ประเทศอียิปต์สมัยนั้นพ้นจากภัยพิบัติภัยแล้งในช่วงเวลา7 ปีด้วยกัน jadi Nabi Yusuf kata tazra'un ก็คือจะต้องปลูกนะครับในช่วงโควิดสอนให้เรานั้นจะต้องทำงาน
เราไม่มีอกไม่มีเวลาแล้วที่จะอยู่ว่างไม่ทำงานนะครับอิสลามสอนให้เราต้องทำงานโดยเฉพาะในหมู่วัยรุ่นที่มีพลังkita kelih tempat kita ni ramai lagi anak-anak kita duduk atas gerai tak ada titik peluh di dalam kerja Nabi Yusuf tazra'unahu พวกเจ้าจะต้องปลูกกี่ปีนะครับ7 sinina da'ban 7 ปีด้วยความหนักเหนื่อยความหนักเหนื่อยณวันนี้เราจะได้มีความสุขสบายถ้ามีภัยพิบัติหลังจากนี้และจริงด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ fama hasadtum fadharuhu fi sumbulihi apabila padi dah taruh dengan takar ini การจัดการที่ดีในอิสลามการจัดการที่ถูกต้องในอิสลามkerana padi ni apabila kita letak di takar dia tak akan buruk dan dia tak makan diulang illa qalilan mimma ta'kulun นอกจากข้าวสารที่เราจะกินtak apalah tu hak nak makan harian tu tak apa tapi hak nak taruh dengan takar kata Nabi Yusuf summa ya'ti min ba'di dhalika sab'un shidadun ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalila เพราะจะมาถึงอีก7 ปีนั้นมีภัยพิบัติแห้งแล้งนะครับวันนี้โควิดถ้าอยู่กับเรา7 ปีอะไรจะเกิดอะไรกับโลกใบนี้นะครับจะเกิดอะไรกับประเทศเรานะครับpasal tu kita อย่าคิดว่ารอการช่วยเหลือจากรัฐบาลอย่างเดียวนะครับที่จริงแล้วเราจะต้องช่วยเหลือครอบครัวของเราก่อนเราจะต้องมีเงินเก็บเราจะต้องมีทรัพย์สินเก็บเพื่อจะใช้ในช่วงเวลาโควิดเพื่อจะใช้ในเวลาวิกฤตต่างๆมุสลิmin yang dirahmatillah Allah kita duduk tunggu duit kerajaan 3 bulan nah tapi sayangnya kita guna kadang-kadang guna tak kena duit nah guna pergi beli barang yang tidak berfaedah beli telefon beli motor nah tidak mengikut apa yang telah diletak oleh pihak kerajaan oleh itu muslimin yang dirahmati Allah inilah pengajaran besar kepada kita dan juga di dalam Islam suruh kita jimat cermat nah tak sewi kita bui belaka ถึงแม้การบริจาคนั้นมีผลบุญมากแต่ในอิสลามไม่สนับสนุนให้เราบริจาคทั้งหมดนะครับเพราะเราจะต้องเก็บให้กับครอบครัวเราด้วยอินนักอินตะซัรวะรษะตะกะอัฆนียาخير من أن تذرهم عالة يتكففون الناس นบีได้กล่าวกับซะอัดบินอบีวักกอสเพราะซะอัดบินอบีวักกอสจะบริจาคให้กับอิสลามให้กับนบีให้ศาสนาทั้งหมดทรัพย์สินของท่านนบีก็กล่าวว่าอินนักตะซัรฮุมวะรษะตะกะอัฆนียาخير เจ้าถ้าเจ้าจากไปแล้วก็ญาติของพวกเจ้านั้นมีทรัพย์สินดีกว่าเจ้าทิ้งแล้วก็ทายาทของเจ้านั้นไปขอกับคนอื่นkita gitu minta dengan orang tak boleh tinggallah harta sikit tinggallah harta kepada anak beranak kita dan Nabi juga sallallahu alaihi wasallam ada sebut juga kepada Ka'ab bin Malik หลังจากที่ท่านเตาบาตจากความผิดของท่านอินนามินเตาบะตีอันอัคลิอามินมาลีซอดะกะตัลลิลลาห์เงื่อนไขจากฉันจะเตาบาตต่ออัลเลาะห์ตะอาลานั้นก็คือฉันจะให้บริจาคทรัพย์สินของฉันทั้งหมดนบีก็บอกว่าอัมซิกอะลัยกะบะฎอมาลิกเจ้าจงเก็บไว้ทรัพย์สินของเจ้าเพราะหัวคอยรุลละกะนี่เป็นสิ่งที่ดีนะอิสลามสอนให้เรานั้นจะต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายเราจะต้องมีเงินเก็บนะเพราะอะไรจะเกิดขึ้นนั้นไม่มีคนรู้นะgapo nak berlaku pada masa depan tak ada siapa tahu inilah pengajaran besar kepada kita benda apa yang berlaku pada masa Covid muslimin yang dirahmati Allah dan juga kita terima kasih kepada ummah semua ummah Islam pada masa yang telah lepas เราได้มีความช่วยเหลือทุกหน่วยงานนะครับหน่วยงานทุกหน่วยงานมีถุงยางชีพไปช่วยเหลือคนยากจนก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับทุกองค์กรอิสลามนาราและอื่นๆนะครับได้ช่วยเหลือคนยากจนแล้วก็มีบางที่มีตู้บริจาคตู้สำหรับคนยากจนคนที่ไม่มีอาหารจะกินในประเทศเรา dalam negeri kita di dalam partai kita inilah benda yang perlu kita kena hidup dan สิ่งที่จะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยามวิกฤตนะโดยเฉพาะซากาตจะต้องให้มีจะต้องให้ได้นะจะต้องรวบรวมซากาตแล้วก็ไปช่วยเหลือคนยากจนนะครับซากาต pertolongan sedekah nah kita terima kasih semua ทุกหน่วยงานทุกคนนะครับ
ที่ได้ช่วยเหลือและก็ให้เราผ่านพ้นจากวิกฤตที่เราประสบอยู่ณวันนี้اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس كرب مكروبين واقض الدين من المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولله الحمد الله